Sementara itu, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menyanggah dakwaan pihak tertentu kononnya kerajaan tidak berbuat apa-apa bagi mengatasi kenaikan harga barang. Sebaliknya, pelbagai inisiatif dilaksana bagi memastikan rakyat tidak terbeban termasuk mengekalkan subsidi barangan asas. Pembangkang mengatakan bahawa semua subsidi ditamatkan pada 1 Julai. Subsidi apa yang ditamatkan? Subsidi terus kekal. Subsidi minyak masak, kita berbelanja RM4 bilion untuk pastikan subsidi itu masih diterima oleh rakyat. Supaya minyak masak masih kekal harga RM2.50. Kalau minyak masak tidak disubsidi, harga minyak masak adalah sebanyak RM9.50 sekampit 1 kilo. Beliau menegaskan tiada subsidi ditamatkan. Setakat ini hampir RM80 bilion dibelanja untuk subsidi keluarga Malaysia. Perdana Menteri berucap pada Majlis Peresmian Penutupan Program Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia Negeri Perak 2022 di Pasir Salak.